this is Shaki. Gonna be doing down the ramp. This is Sofyan as well. And Shaki is going down the ramp. Holy shit! No, it's my turn, man. My turn. Kasih aku. Aku nak while on board, aku nak try. And again a fail. Aku hitam lah. Aku hitam. Turun lah. Yes. Okay, ambil video aku. Tak mutar-mutar. Go je. Cepat-cepat. Pergi je lah. Dua kaki on the board. Oh, sorry, gonna hold up, guys. Tengok dulu. Cepatlah. Terus. Cepat. Sorry. Cepat. Betul lah kau ni.